Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dari Hudan Pengarah Operasi uh, Kelab Membun Buku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekali lagi. Rabbil alamin. Alhamdulillah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa 'azza wa hazama lahda wa wahda. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi li sadri wa yassir amri wa hlul من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatan qaribul qasir barakallahu azim alhamdulillah hari kita dapat bersiaran kali ini dari live kelab momen buku malaysia bersama panel yang sangat hebat ambo kenaling malam ini kenaling kenal tak kenal habis lagi <laughs> <laughs> tapi walaupun alhamdulillah hari ini kita bersiaran di bulan Syawal masih dalam hari raya mungkin lebih-lebih lagi kita uh, bersiaran ketika dunia sedang digemparkan dengan satu isu yang sangat uh, maafkan saya uh, dia ada salah teknikal ketika dunia sedang digemparkan dengan satu isu yang sangat uh, menyayat hati seluruh umat Islam iaitu peristiwa uh, yang berlaku di Palestin. Jadi hari ini kita bawakan uh, seorang panel untuk kita membedah mengupas satu buku yang yang saya kategorikan agak rare tapi saya kira amat penting dalam kita nak uh, menelusuri kisah-kisah berkenaan dengan isu Palestin ini. Saya teringat kepada satu pesan yang di, yang telah di, Sampaikan oleh Saudara Nadir An Nuri uh, ketika dalam satu uh, siaran live dari sana bersama kata Salim, kalau tidak saling kalau tidak silap saya bersama apa ni uh, Saudara Fatry Yahya Saudara uh, Nadir An Nuri menyatakan bahawa salah satu cara untuk kita umat Islam membantu umat, umat Islam di Palestin adalah dengan kita menambah ilmu dengan kita mencari lebih banyak informasi berkaitan dengan Palestin supaya kesedaran kita bertambah supaya pengetahuan kita bertambah dengan itu kita dapat melawan informasi-informasi daripada musuh-musuh kita khususnya Israel dan sekutu-sekutu mereka. Oleh itu hari ini kita bawakan uh, seorang panel untuk kita mengupas buku iaitu yang bertajuk The Significance of Islamic Jerusalem in Islam. Um uh, Panel kita ni memang saya tak perlu perkenalkan lagi. Beliau merupakan seorang pegawai agama, selebriti pendakwah. Beliau juga seorang penulis buku. Tapi yang lebih penting, <laughs> uh, panel kita ini adalah seorang moderator kesayangan rakyat Malaysia yang sering muncul di kaca TV, yang sering muncul di uh, internet, di, di skrin telefon masing-masing. Uh, kalau buka forum pendana Hawa Islam, tak ada orang lain lah. Inilah mukanya kalau buka pertandingan tilawah antarabangsa dan juga pertandingan tilawah uh, kebangsaan inilah orangnya silakan Ustaz Muhammad Harini bin Muhammad Daud. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat. Apa khabar Ustaz Fakirul Razi Al Hafiz? Masya-Allah. Ah. bila antara benda yang kita rasa berdebar dalam satu majlis adalah apabila biodata kita dibacakan. <laughs> jadi itu paling kita takut sekali. Uh, jadi Uh, pertama sekali saya ucap terima kasihlah kepada Ustaz Fakrul Razi dan juga pasukannya dan insya-Allah malam ni kita akan samalah dalam program bedah buku kita insya-Allah. Insya-Allah. Okey, uh, ustaz bersiaran dari mana tu ustaz? Amba, saya sekarang bersiaran dari Sepang Nyol. <laughs> dari <Daripada> Sepang Selangor. <laughs> Sepang. Sepang Selangor. Uh, Selangor hari ni agak tinggi ya kes uh, Covid. Betul betul betul. Seperti tambah Tempat kedua uh, Kelantan. Ya, ya. <laughs> Allah, semoga mudahan kita semua hmm. selain daripada COVID ini kita juga memohon perlindungan daripada Allah lah supaya dijauhkan. Ustaz, Ustaz Fakur Razi di mana di Kota Baru? Uh, ni di Kemubu, Kuk oh. lah. uh, yeah, yeah. uh, ada, ada komen tadi Ustaz, cantik background. Ah, uh, green screen eh? Okay. Uh, green screen, <laughs> sampai <laughs> buat background. Uh, ni Akib Al-Fadad, sama hebat background panel dan moderator. Kita ni green screen juga ni. Okey Ustaz, kita terus ke uh, malam ni lah sebab masa kita tak banyak dah ni. Uh, sebenarnya untuk maklumat penonton semua, sambil-sambil uh, tu boleh tinggal boleh boleh tinggalkan jejak anda. Uh, tak kisahlah nak komen apa-apa. Kalau dengar boleh kata jelas. Kalau nak ucap selamat akhir raya kepada siapa-siapa pun boleh. Uh, ni Aina Rudani, uh, saudari D yang baru balik daripada Syria. Bangat. Bangat ni. <laughs> InsyaAllah untuk makluman semua penonton sebenarnya apabila kami membawa buku menjemput Ustaz Hariri ni kita nak bincang buku lain kan Ustaz kita nak bincang salah satu buku yang ditulis oleh Ustaz juga nice. uh, mana ada buku tu <laughs> cuma uh, disebabkan peristiwa yang berlaku bertakhir ni uh, Ustaz sendiri mencadangkan untuk kita tukar buku itu ke buku yang dicadangkan sendiri oleh Ustaz Hariri iaitu The Significance of Islamic Jerusalem in Islam jadi soalan pertama saya untuk Ustaz Pertama sekali, kenapa uh, Ustaz pilih buku ni dulu untuk uh, di dikongsi dengan hari ini? Silakan Ustaz. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kepada sahabat saya, Ustaz Fakhrul Razi. Kemudian kepada seluruh pasukan uh, Momen Buku dan peminat-peminat Momen Buku ataupun siapa saja yang menonton pada malam ini. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang ke gerbang perkongsian buku terhebat di Malaysia di Facebook momen buku ini. Saya pun rasa uh, mengendalikan forum Perdana Iwan Islam lebih tenang berbanding uh, berada dalam ruang momen buku ini. Rasa lain macam debarannya. Alakulihal dengan semangat yang dititipkan oleh uh, para penonton sekalian melalui komen-komen, uh, kurang sedikit uh, rasa takut dan juga uh, selesa untuk berkongsi dengan kita berkongsi pada malam ini insyaAllah. Uh, para hadirin yang dirahmati Allah, bila kita sebut tentang Palestin, ia suatu perkataan, satu naratif yang sangat dekat dengan hati kita. Saya kenal Palestin ini awalnya melalui nasyid. Yalah, waktu kita kanak-kanak dulu, maka dalam apa jua upacara, maka adalah nasyid-nasyid yang kita lagukan yang disuruh oleh ustaz dan ustazah. Dan kemudian kita kenal Palestin ini melalui uh, ceramah, melalui kuliah dan sebagainya. Kemudian kita makin kenal apabila kita meningkat dewasa melalui teater pentomen dan seingat saya, waktu saya belajar di Kuza dahulu, saya pernah uh, menjadi pengarah mengarahkan satu pentomen ringkas berkaitan dengan Palestin dan uh, apabila kita makin bertambah usia makin uh, mendapat pendedahan yang besar maka kita mula bertemu dengan buku-buku yang memberi perincian dan juga pemahaman tentang berkaitan dengan Palestin buku yang saya pilih ini ialah the significance of islamic jerusalem in islam para penonton jangan takut ah saya bimbang bila tengok nama dia kemudian tengok cover dia aduh ini buku berat ni ini buku untuk orang-orang macam Ustaz Fakhrul Razi saja ni. Jangan-jangan jangan bimbang. Dia kulitnya saja dengan perkataannya saja maklumlah dia diterbitkan oleh universiti. Uh, apa ni UM Press. Maka penerbit universiti ni beginilah dia punya uh, layout dan juga dia punya cover. Tapi kalau dia diterbitkan oleh penerbit-penerbit indie, penerbit-penerbit popular, maka covernya akan lebih mesra, lebih tidak ditakuti dan mungkin tajuk-tajuknya juga akan lebih mesra pembaca. Ala kulihal jangan kita takut kepada cover maupun uh, bahasa Inggeris dan sebagainya. Insya-Allah saya akan mempermudahkan dan saya akan kongsikan apa yang menarik dan kefahaman yang mudah berkaitan dengan buku ini. Buku ini saya pilih untuk kupas kerana ia berlaku di dalam dunia pada hari ini uh, dengan kekejaman Israel yang Semakin mengganas Dan uh, meratah daging Serta darah umat Islam Pada waktu ini bermula daripada 10 Mei yang lalu 26 Ramadhan yang lalu Hingga kini belum menampakkan uh, Bilakah berakhirnya Apabila terjadinya kebobrokan ini Saya terus capai Buku ini yang 3 tahun lalu Yang saya beli Astagfirullahaladzim Sekejap Dapat tak, <laughs> tak Dapat sekejap bawa apa ni adik-adik keluar sekejap eh. Nanti kan ya. tak ikut ni. Ha. Dia rakyat ramah. Uh, dia apa rakyat apa Rama. <laughs> dia, dia, dia ramah ni. Dia meringankan lagi perbincangan kita malam ni. Pak Malu Seri ingat Star. Adik-adik pergi ikut abang tadi. Abang kalau eh. buat, buat adik Ha. Buat, adik. Dia keluar <dulu. laughs> nah, okay. Baik. Uh, apa tadi? <laughs> Apabila berlakunya isu ini maka saya capai buku ini yang saya beli 3 tahun yang lalu ia diterbitkan pada tahun uh, 2017 namun saya beli pada tahun 2018 di pesta buku uh, dan tujuannya adalah untuk mengulang kaji dan menghayati perjuangan Al-Aqsa dan memberi kefahaman kepada masyarakat berkaitan dengan fakta akidah dan hmm. fakta sejarah. Saya ulang fakta akidah dan fakta sejarah. Bagi saya buku ini penting umat Islam untuk fahami kerana ia diambil daripada sumber primer, sumber asal dan juga ada pendapat daripada sumber sekunder, uh, sumber yang kedua berkaitan dengan Baitul Maqdis dan juga Islamic Jerusalem kepada umat Islam. Kedua, kenapa saya pilih buku ini? kerana ia ditulis oleh seorang tokoh akademik dalam bidang sejarah dan tamadun Islam di Universiti Malaya iaitu Profesor Dr Muhammad Roslan Muhammad Nur dan buku ini telah mendapat anugerah anugerah akademik negara tahun 2018 maknanya dalam banyak-banyak buku yang diterbitkan maka buku ini di diangkat sebagai buku terbaik tahun 2018 dengan tema Baitul Maqdis Islamic Jerusalem yang berkaitan dengan tema agama dan juga sejarah. Dan untuk pengetahuan para hadirin juga buku ini adalah cebisan cuplikan daripada tesis yang berbahagia prof yang bertajuk Islamic Jerusalem Under Muslim Rule: A Study of the Implementation of Inclusive Vision of the Region buku ini merupakan cuplikan topik daripada tesis Profesor Dr. Roslan dan diambil dan dibukukan. Ketiga, kenapa saya pilih buku ini? Buku ini telah menjawab beberapa persoalan yang terbuku dalam fikiran saya selama ini. Saya bertanya kenapa jadi macam ni? Apa kesannya? Bagaimana ia berlaku? Maka semua persoalan-persoalan saya tadi dijawab dalam buku ini. Jadi sebab itulah saya tidak teragak-agak untuk membawakan hidangan menu buku ini kepada anda sebagai perkongsian kita berkaitan dengan isu Palestin. Masya-Allah. Saya dengar buku apa ni apa ni penerangan ustaz tentang buku ni terus rasa rasanya Masa. asalnya rasa, rasa macam nak baca terus. <laughs> buku Kasa ni. Rasa macam duduk ah, di forum perdana, bukan? Oh, ah, <laughs> ah, itu memang daripada tadi lah dengar suara ustaz tu dah rasa macam mendengar forum perdana dah tapi tak sedar. Saya sebenarnya moderator. Okey. <laughs> okay. okay. Saya sangat tertarik dengan beberapa yang ustaz bagi tahu. Buku ni adalah buku berkaitan dengan fakta-fakta akidah dan sejarah tokoh buku yang telah mendapat anugerah yang menandakan bahawa konten yang begitu signifikan untuk uh, kita khususnya berkaitan dengan Palestin ini sebelum kita masuk ke kontennya Ustaz sebelum kita masuk ke isi kandungannya saya tengok tajuk buku ini dia tulis di situ adalah The Significance of Islamic Jerusalem dan perkataan Islamic Jerusalem tu dia dijadikan sebagai satu perkataan adakah ada maksud tersendiri di sebalik perkataan itu ataupun ada signifikan yang tersendiri silakan Ustaz Baik, saya nak buka perbincangan kita untuk melihat anatomi buku. Ha, ini Ustaz Fakhrul Razi dengan Dr. Ilyani Tahula ni soal anatomi. Selalu kita bercakap tentang anatomi tubuh badan. Hari ini kita bercakap tentang anatomi buku. Buku ini ada 8 bab, 70 subtopik, 24 fakta bergambar, 19 analisa berajah, 62 rujukan premier, 133 rujukan sekunder. Anda boleh bayangkan bagaimana hidangan maklumat dan ilmu yang ada dalam buku ini. 8 bab, 70 subtopik, 24 fakta bergambar, 19 analisa beraja, 62 rujukan uh, apa ni uh, primary dan juga 133 rujukan sekunder. Yang menghimpunkan 213 muka surat sahaja, ha, tak sampai 300, 500 novel lagi tebal. Ini hanya 200 muka surat. Buku ini sama sekali tidak memberi fokus soal isu politik. Buku ini bukan bicara tentang isu politik, tentang politik Israel dan juga Palestin. Tetapi ia memberi fokus untuk menjawab persoalan yang sering kita persoalkan. Apa persoalan? kenapa Muslim sangat dekat hatinya dengan Baitul Maqdis? Apa yang membuatkan Baitul Maqdis ini sebagai center for Muslim? Kepada pusat bagi orang Islam. Yang ketiga, apakah masa depan Baitul Maqdis ini dalam sumber Al-Quran dan juga sumber Hadis? Maka persoalan-persoalan ini dijawab dalam buku ini. Kerana Yahudi dan Kristian mendakwa Baitul Maqdis ini adalah hak mereka. Di dalam uh, apa ni Old Testament maupun Kitab Bible Yahudi uh, Tanah banyak perkataan-perkataan batil makdis dalam Bible mereka. Tetapi di dalam Al-Quran hanya ada tiga surah, tiga perkataan, tiga ayat yang hanya menyatakan tentang secara tepat, secara serah harfiah berkaitan secara perkataan tentang Baitul makdis. Maka orang Yahudi dan Kristian mendakwa Baitul makdis ini lebih dekat dengan hati mereka Baitul Maqdis ini hak mereka orang Islam tempatnya adalah di Arab Saudi bukannya di Palestin so persoalan-persoalan ini yang telah menjadi titik temu di antara tiga agama samawi ini Islam Yahudi dan juga Kristian maka buku ini telah memberi uh, memberi jawapan kepada kita tentang persoalan-persoalan tadi Kemudian, kalaulah dijawab ditanya tadi, kenapa ia menggunakan perkataan Jerusalem? Baik, di dalam lembaran saya, di dalam buku ini dia membagikan tiga uh, apa ni dimensi. Pertama dimensi Al-Quran, yang kedua dimensi Hadis, yang ketiga dimensi sejarah. Mari kita teroka. Di dalam Al-Quran Allah Taala menggunakan perkataan yang uh, Allah Taala menggunakan perkataan uh, al ar al muqaddasah apabila merujuk kepada Baitul Maqdis maka terminologi ini diguna di dalam al-Quran iaitu al ar al muqaddasah yang kedua Allah Taala menggunakan perkataan al ar al mubarakah bumi yang diberkati dan yang ketiga Allah Taala menggunakan perkataan uh, apa tu uh, masjidil aqsa iaitu al masjid al aqsa ini tiga terminologi perkataan yang digunakan di dalam Al-Quran merujuk kepada Baitul Maqdis. Di dalam hadis Nabi menggunakan ada tiga terma. Pertama Baitul Maqdis antaranya hadis daripada Anas bin Malik dan juga hadis daripada Abu Hurairah. Yang kedua diguna perkataan Aliyah iaitu asal tempat Palestin ini dikenali sebagai Aliyah dalam hadis riwayat Bukhari. Dan yang ketiga adalah menggunakan perkataan Masjidil Aqsa, Al-Masjid Al-Aqsa. Kalau dalam sejarah ahli sejarah menggunakan tiga uh, terminologi. Pertama Aliyah, yang kedua Baitul Maqdis, yang ketiga Al-Quds Asy-Syarif. Tiga, baik. Terma is Jerusalem, Jerusalem ini lebih digunakan berbanding Baitul Maqdis. Kalau kita tengok dalam geografi, dalam perbincangan di dalam uh, barat, mereka banyak guna perkataan Jerusalem, tidak menggunakan perkataan Baitul Maqdis. Akhirnya sarjana-sarjana Islam melihat ini adalah satu doktrin untuk memandang bahawa Palestin ini adalah milik Yahudi dan Yahudi bukan kepada orang Islam. Mereka tidak menyebut Baitul Maqdis, mereka tidak menyebut Masjidil Aqsa, mereka tidak sebut Aliyah, mereka banyak menggunakan Jerusalem. Oleh kerana itu, apabila mereka menterjemahkan Baitul Maqdis dalam bahasa Inggeris dia menjadi House of the Holy House of the Holy, satu rumah yang dimuliakan macam itulah maksudnya. Terjemahan ini dia tidak tepat dengan maksud sebenar Baitul Maqdis, malah tersasar daripada maksudnya. Holy of the uh, House of the Holy ini banyak merujuk kepada Masjidil Haram. Maka apabila kita sebut rumah yang diberkati ini, maka kita akan rujuk kepada Masjidil Haram, menyebabkan orang-orang akan terkeliru di manakah orang-orang uh, akan keliru melihat bahawa rumah ibadah orang Islam hanyalah di Arab Saudi dan di di apa ni di di Palestin itu di Jerusalem itu adalah milik Yahudi. Ini kekeliruan yang timbul. Akhirnya uh, satu uh, apa ni eh uh, seminar dipanggil International uh, Conference on on Islamic Jerusalem yang berlaku tahun 2005 tak salah saya. International Academy Conference on Islamic Jerusalem Studies, maka mereka telah memilih perkataan Islamic Jerusalem untuk merujuk kepada Baitul Maqdis sebagai terminologi yang tepat untuk diterjemahkan Baitul Maqdis. Maka apabila kita sebut dalam bahasa Arab, ia jadi Baitul Maqdis. Apabila kita terjemah dalam bahasa Inggeris, maka disebut sebagai Islamic Jerusalem, bukan Jerusalem. Supaya tidak timbul kekeliruan dan juga doktrin Yahudi untuk menunjukkan kepada dunia bahawa rumah kemuliaan orang Islam di Arab Saudi bukan di Palestin. Tetapi apabila sebagai orang Islam kita harus imani bahawa tiga tempat suci iaitu Masjidil Aqsa, Masjidil Haram dan juga Masjid Nabawi. Duanya di Arab Saudi, satunya di Palestin. So inilah uh, nadi uh, kepada buku ini menjelaskan kepada kita tentang Baitul Maqdis is Jurus Islamik Jerusalem. Itulah Ustaz. Masya Allah. Uh, baru nak kupas tentang satu uh, perkataan <laughs> di, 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 kulit buku, tajuk buku tajuk buku ini itu sudah pun begitu mendalam uh, konsep yang telah tadi ini uh, terangkan. Uh, adakah uh, pen penggunaan Islamic Jerusalem ini uh, perlu kita arus perdanakan Uh, sebab saya rasa sekarang ni penggunaan Islamat Yerusalem ni mungkin di luar buku sikit tapi saya rasa uh, penggunaan Islamat Yerusalem ni masih belum diarus perdana kan tapi hmm. saya lihat, saya, saya telah buat sedikit uh, Google lah. <laughs> Google dia telah dikemukakan oleh seorang profesor uh, yang berasal dari Palestin hmm. juga dan juga merupakan seorang pesara jemputan di UUM kalau tak silap saya. Hmm. Uh, nama dia, Allah mahu tak mari dia tak mari Ustaz. Oh, so oh, tak jadi apa pada, Razi, like, bagus Ustaz, tambahan Ana pun tak tahu juga tu <laughs> Dia pernah menjadi seorang pesyarah Yang uh, menjemputan UUM hmm. uh, Dan di sana, tak silap di UUM juga ada Satu jabatan ataupun Satu satu Pusat kajian khusus yang Menggunakan nama Islam di Jerusalem hmm. Saya rasa mungkin sudah sampai masa untuk kita Turut menyahut Seruan ini dan kita mempromosikan Dan menekarus perdanakan lagi Okay, terima kasih Ustaz kita masuk ke uh, tajuk ke konten uh, buku ini sebelum kita masuk lebih mendalam uh, biasanya kita katakan buku ini dia umpama satu satu pengembaraan kalau kita baca buku ni mungkin kita mengembara dan setiap pengembaraan itu akan ada memori-memori indah dan akan ada satu memori paling indah yang kita yang kita akan ingat jadi kalau buku ni apa idea yang paling menarik uh, minat ustaz kalau ustaz boleh kongsi dengan kita baik buku um, dia tidak ada apa-apa keistimewaan jika tak dibaca. Buku ini hanyalah helayan-helayan kertas selagi mana kita tidak selak dan kita baca. Apabila kita selak dan kita baca itulah istimewanya buku. Buku berkaitan dengan Palestin ini saya akui banyak di pasaran. Pelbagai tajuk dan juga pelbagai perspektif. Isu Palestin diolah dalam pelbagai ranah ilmu ranah perbincangan. Ada yang dibincang dalam ranah akidah, sejarah, politik, undang-undang terbangsa. Ada juga yang berbincang tentang fik, Ada yang berbincang aspek teknologi ketenteraan, strategi dan sebagainya. Namun, asas untuk faham isu Palestin ini ada dua kunci. Tuan-tuan, Dengarlah apa-apa pemberitaan, bacalah apa pun bacaan dalam Google, buku apa tuan-tuan nak baca, silakan. Tetapi tuan-tuan mesti balik kepada dua kunci ini untuk faham isu Palestin. Kalau para hadirin sekalian tak kuasai ataupun tak um, masuk melalui pintu dua kunci ini, tuan-tuan mungkin akan tersasar ataupun terbawa-bawa emosi, semangat yang berlebihan tanpa kita faham tentang akar kepada isu tersebut. Apa dua kunci? Pertama akidah, yang kedua sejarah. Dua kunci inilah yang akan menjadi asas penting kepada penjelajahan isu Palestin tuan-tuan. Apabila tuan-tuan bertemu dengan emosi di antara kesian dan juga teroris, apabila tuan-tuan balik kepada akidah dan sejarah, tuan-tuan baru faham kenapa ada anak kecil membalingkan batu. Kalau tuan-tuan sampai di sampai tahap hak asasi. Tuan-tuan akan faham kenapa orang Palestin ini mereka kekal tidak mahu kekal bertahan walaupun tidak dilayan oleh undang-undang antarabangsa. Kerana tuan-tuan berpegang kepada dua kunci iaitu akidah dan juga sejarah. Dua inilah yang terhimpun dalam buku ini membawa kita faham tentang isu Palestin Islamic Jerusalem ini Baitul Maqdis ini dalam topik akidah dan juga topik uh, apa ni sejarah baik buku ini menjawab beberapa persoalan yang saya sebutkan tadi persoalan pertama kenapa Baitul Maqdis ini penting sangat untuk umat Islam sampai kita ini bermati-matian sampai kita ini infakkan duit kita sampai kita ini tukar logo profil masing-masing sampai kita ini pakai maflah kemudian kita ini jabatan netizen berhempas pulas di media sosial. Kenapa ia penting sangat? Apa beza Baitul apa ni Baitul Maqdis dengan masjid negara? Apa beza Baitul Maqdis ini Islamic Jerusalem ini dengan dengan isu di Pakistan, di Syria? Apa pentingnya? Yang kedua, kita akan bertanya kenapa Palestin ini tanah Palestin ini penting bagi umat Islam? Kenapa tanah ini penting sangat? tidak sepenting tanah di Mesir, tidak sepenting tanah di Dubai, tidak sepenting tanah di Malaysia. Kenapa tanah Palestin ini yang sekangkang kera itu yang kita rasa penting sangat? Yang ketiga, kenapa Yahudi pilih Palestin? Sedangkan sebelum ini mereka menginap ataupun mereka ini berada di Eropah. Tetapi akhirnya kenapa mereka ini memilih Palestin sebagai tempat untuk mereka berhimpun? Dan apa kaitan pula isu Palestin ini dengan ayat Quran dan juga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberi gambaran masa depan kepada Palestin. Pertama, kita kena faham bahawa dalam buku ini mem, uh, dia ada 8 bab uh, ad, dia bermula dengan Palestin adalah tanah yang diberkati. Nah, kita kena faham ia adalah tanah diberkati. Dalam dunia ini ada beberapa tempat perkara yang Allah jadikannya istimewa. Dalam tujuh hari, ada satu hari istimewa. Namanya hari Jumaat. Dalam banyak-banyak bulan, ada satu bulan yang Allah angkat sebagai istimewa. Namanya bulan Ramadan. Dalam banyak-banyak malam, ada satu malam yang Allah angkat jadi istimewa. Malam apa? Malam Jumaat. Ah, bukan. Malam Lailatul Qadar dalam banyak-banyak masjid ada tiga masjid yang Allah Ta'ala angkatnya sebagai istimewa. Iaitulah Masjidil Haram, Masjidil Aqsa dan Masjid Nabawi. Dalam banyak-banyak tanah ada tanah yang Allah Ta'ala muliakan. Iaitulah tanah haram di Makkah, tanah haram Madinah dan juga tanah Baitul Maqdis. Maknanya ini Allah Ta'ala memberkati tanah-tanah ini. Sebab itu tidak ada tempat yang perlu kita bersungguh-sungguh untuk lawati. Untuk kita ziarah. Melainkan Masjidil Haram, Masjid Nawawi dan juga Masjidil Aqsa. Ini disebut oleh Allah SWT. Maka pertama buku ini menjelaskan kepada kita tanah Palestin ini tanah yang diberkati. Maka ia juga menjadi perjuangan kita untuk membebaskan tanah yang diberkati ini. Satu. Yang kedua, Tanah Palestin adalah disebut sebagai tanah harapan, the land of hope. Ketika mana para nabi untuk menyelamatkan diri mereka, maka mereka pergi kepada kepada tanah Palestin. Dan di sana tanah Palestin memberi harapan-harapan kepada para nabi dan para rasul untuk berdakwah untuk kembali bersemangat berjuang di jalan Allah. Yang ketiga, Palestin ini lokasi peristiwa Isra' dan Mi'raj. Ingat Tiada kebetulan di dalam peristiwa aturan Allah. Kita mungkin kita mungkin rasa kita eh kenapa tidak diaturkan daripada Masjidil Haram Nabi pergi ke Mas, eh, pergi ke Madinah Masjid Nabawi kemudian di daripada pelantar Masjid Nabawi. Kenapa tidak daripada Mekah dibawa ke Syria ke Syam, pelantarnya di Syam naik ke Sidratul Muntaha? Kenapa dipilih tanah Baitul Maqdis tentu ada sebabnya tidak ada kebetulan dalam peristiwa aturan Allah Subhanahu wa taala maka oleh kerana tempat itu menjadi pelantar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk naik ke Sidratul Muntaha bertemu Allah Subhanahu wa taala ia bukan calang-calang tempat yang keempat tanah Palestin ini adalah tanah lahir dan kehidupan para nabi dan para rasul pelbagai nabi dan rasul Nabi Sulaiman Nabi Musa semuanya tinggal dan berjuang di Palestin. Yang kelima, Palestin adalah manifestasi kesombongan Yahudi. Palestin adalah tanah yang menjadi saksi cahatnya Yahudi. Dan yang keenam adalah dalam buku ini menceritakan tentang masa depan Yahudi di Palestin. Maknanya kehancuran Yahudi ini akan berlaku di tanah Palestin ikut huraian para ulama berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sebelum uh, saya kembali semula pada Ustaz Fakhrazi Apabila kita memahami persoalan kenapa dan apa kita akan memahami persoalan bagaimana Apabila kita faham kenapa jadi macam tu Oh ni sebabnya, maka kita akan lebih menghargai dan menghayati makna bagaimana Seumpama so, kalau kita tahu tentang sesuatu lirik Kita sebelum ni dengar lagu biasa, tiba-tiba kita kata Oh rupanya penulis ni dia nak cerita tentang perkara ini, patutlah ada lirik seperti ini. Maka kita akan menghargai karya tersebut dan kita akan menghayati karya tersebut. Macam saya baru ni, apa ni dengar satu perkongsian lagu Rendang Tak Berbuah yang ditulis oleh Bob Lokman. Tiba-tiba ada perkataan, Ibu mengertilah aku sengsara. Kita dengar lagu tu biasa saja, Ingat ke lagu apa, tiba-tiba ada perkataan Ibu. Rupanya penulis ini menulis ketika mana dia berlaku penceraian dan isterinya lari daripada rumah, dia dalam keadaan lumpuh. Bila dalam lumpuh, dia tulis sendiri, dia mengadu kepada ibunya. Ibu, mengertilah, aku sengsara duduk di Kuala Lumpur ni, berendam air mata. Jadi apabila kita tahu situasi itu, maka kita akan lebih menghargai dan juga menghayati lagu tersebut. Itu dari aspek lagu lah. Dalam aspek isu dan sejarah, apabila kita faham bahawa tanah ini ada signifikannya kepada orang Islam dan apa sejarah di sebalik tanah ini maka apabila kita berjuang membela orang Palestin kita akan lebih menghargai dan menghayati sebab itulah nak memahami tentang satu isu tak boleh jalan tidak melalui pintu ilmu pintu ilmu lah akan membawa kita untuk kenal tentang persoalan apa kenapa dan bagaimana wallahu alam Masya-Allah. Eh <laughs> uh, huraian daripada Ustaz Hariri berkenaan dengan uh, buku ini yang begitu uh, mind blown kalau saya boleh gunakan istilah dalam bahasa Inggerisnya Ustaz eh? uh, apabila Ustaz sebut tentang kembali memasakkan ilmu dan beberapa segi berkaitan dengan buku ini saya teringat kepada uh, apa ni Uh, rakyat Malaysia sekarang yang sedang uh, begitu giat ya dikatakan menyerang uh, melalui uh, serangan maya kepada uh, website dan juga uh, media sosial rakyat-rakyat uh, Israel di sana saya kira ini adalah satu isu usaha kita sangat bagus pada masa yang sama saya kira adalah sangat penting untuk kita menyedarkan seluruh rakyat Malaysia untuk kembali memasakkan usaha-usaha kita itu untuk membantu rakyat Palestin kembali kepada ilmu, kembali kepada fakta-fakta sejarah yang lebih penting adalah kembali memasakkan uh, usaha kita menyokong rakyat Palestin itu kepada akidah kepada akidah supaya segala usaha kita untuk membantu rakyat Palestin itu akan berasaskan kepada uh, akidah yang mantap dan berdasarkan ilmu yang jelas berdasarkan sumber yang utama iaitu al-Quran dan as-Sunnah. Al dan saya kira ini yang istimewa pada buku itu yang kita sebut pada awal sesi tadi bahawa buku ini tidak menyentuh uh, berkaitan dengan uh, politik tapi memfokuskan kepada uh, fakta akidah dan juga sejarah khususnya daripada sumber utama Quran Sunnah dan juga beberapa sumber utama yang lain. Okey, uh, saya dah kehilangan soalan ustaz. Ustaz terakhir tadi tu habis dah. <laughs> Cuma mungkin, mungkin Ustaz. Ambo pun kehilangan jawapan dah ni. <laughs> mungkin kalau saya boleh tanya, buku ini sebab diterbitkan oleh uh, UN Press, biasanya kalau kita katakan buku yang diterbitkan oleh universiti ini, dia lebih kepada tona ataupun lengguk bahasa uh, lebih kepada akademik. Kalau boleh Ustaz kongsi dengan kita, siapa yang sesuai dan siapa yang patut baca buku ni Ustaz? Adakah yang sesuai untuk semua orang Ataupun khusus untuk setengah orang Ataupun bagaimana Baik um, Saya tadi semangat bila tengok uh, Kekanda saya al fadil Ustaz Miur Effendi Komen dan dia tonton malam ni Terus jadi berdebar <laughs> Masya Allah Ustaz Miur ni Kekanda saya ni orang kampung saya juga ni uh, Jadi apa ni Tak tahu nak cakap apa adalah <laughs> uh, Tapi ala kulihal ya yeah. Saya uh, perlu akui lah bahawa bila buku buku yang diterbitkan oleh universiti maka dia akan diterbitkan uh, dengan keadaan struktur uh, akademik lah uh, tapi jangan bimbang ah, jangan bimbang uh, walaupun ia diterbitkan dengan uh, struktur akademik maknanya ada rujukan dan sebagainya tetapi bahasa yang digunakan ia bahasa yang boleh kita baca dengan kefahaman yang mudah maknanya Uh, kalau kalaulah kita baca satu muka surat ni kalau kita biasa-biasa dalam bahasa Inggeris pun tak perlu kita pergi Google Translate banyak sangat lah maknanya kita baca Selayar pun boleh faham kita baca Seimbah pun boleh faham dia tidak menggunakan terma-terma uh, yang agak berpasti ia bahasa Inggeris, manglish lah bahasa Inggeris Melayu yang kita boleh faham uh, bagi saya, siapa yang perlu baca buku ini buku sebenarnya kalau kita kata buku ini kena dibaca oleh orang ini orang ini maknanya ia bukan buku buku ini adalah untuk semua orang kerana ikra bismillahirrahmanirrahim membaca ini adalah untuk semua orang ada orang sebut membaca buku adalah hobi tetapi bagi orang Islam membaca buku adalah fardu adalah kefarduan bagi kita Disuruh menjadi kewajipan bagi kita untuk membaca. Jadi buku ini sebagai orang Islam yang berakidahkan Allah dan Rasulnya, yang sayang kepada uh, apa nih uh, sahabat saudara dan sebagainya, maka buku ini saya fikir boleh kita baca uh, sebagai bahan uh, bacaan kita berkaitan dengan isu Palestin. Dan buku ini uh, anda saya cadangkan tidak boleh baca bersendirian anda perlu baca buku-buku lain untuk menambahkan kefahaman. Kerana buku, tidak ada satu buku yang lengkap di dunia ini. Tidak ada mana-mana penulis yang akan menulis dalam bukunya, buku saya yang paling, paling terbaik. Tidak ada. Kecuali satu buku. Iaitulah Al-Quran. Allah Ta'ala isytiharkan, Zalikal kitabu la raibafih. Inilah kitab Al-Quran, la raibafih, yang tiada keraguan padanya. Buku lain, dia mesti dibaca, dia saling sokong-menyokong. Maka kalau tuan-tuan baca buku ini dia menjadi satu asas ha, macam saya sebut tadi asas jadi apabila tuan-tuan baca saja buku-buku lain tuan-tuan bertembung dengan sebab saya bimbang macam ni Ustaz Fakrul saya membaca uh, beberapa Twitter dan juga komen-komen Facebook ada yang dia jadi simpati kepada orang Israel ha ini ialah saya fikir dia oh mungkin dia melihat isu ini dalam kacamata uh, kacamata hak asasi ataupun kacamata umum. Dia tak faham akidah dan sejarah. Maka dia kata, kenapa Hamas menyerang balas? Dia kata, dia kata kenapa sedangkan kita disuruh untuk tidak memaki sembahan orang lain? Maka apabila Israel serang kita, kita jangan maki dia. Jadi saya, nampak tak dia tidak faham teks dan konteks. Uh, jadi sebab itu saya kata kena kembali kepada akidah dan sejarah barulah kita boleh faham. Ada juga face uh, Facebook dan Twitter yang saya baca yang menyatakan bahawa ini salah orang Palestin kerana mereka mereka degil untuk tidak mahu berbincang dan sebagainya. Kenapa timbul macam ni? Sebab mereka melihat Palestin ini kecil dan mereka melihat di Google dan video mereka memegang batu, mereka memegang senapang yang mereka anggap ini sebagai militan. dan Israel tu berpakaian pakaian askar dan ini adalah Uh, apa ni pegawai rasmi dari pekerjaan. Apabila bertembung di antara rakyat yang memegang batu dengan pegawai rasmi, maka kita akan melihat pegawai, uh, orang yang memegang batu ini sebagai teroris. Kerana apa? Kita tak faham sejarah dan juga akidah. Ha, ini sangat bahaya. Saya tengok beberapa komen, wah, dah jadi macam normalisasi ataupun dia macam uh, kita katakan melihat kekejaman Israel ini bukan sesuatu kekejaman uh, tetapi ia adalah satu uh, satu tindak balas tidak Apabila kita faham sejarah, mau kita rasa bahawa mereka ini kejam. Mereka ini yang merampas tanah-tanah Palestin. Mereka ini yang telah menzalimi orang-orang Palestin dan orang-orang Palestin tidak ada pilihan lain selain mempertahankan diri. Oleh kerana itu, saya memang berulang kali uh, menyarankan kepada uh, seluruh umat Islam di Malaysia untuk kita membaca apa-apa saja bukulah tak semestinya buku ini, tapi buku-buku yang boleh kita faham tentang kaitan Baitul Maqdis ini, Islami Jerusalem ini kepada umat Islam. Jadi apabila kita berpegang teguh kepada akidah dan sejarah, tuan-tuan bacalah apa termasuklah buku daripada barat sekalipun, tuan-tuan akan ada pertimbangan ilmu dan iman untuk kita meneroka berkaitan dengan isu besar apa ni Palestin dan juga Israel ini. Jadi uh, saya uh, apa ni uh, harap uh, mungkin buku ini nak uh, boleh dijadikan sebagai bahan perkongsian usrah ataupun Uh, dibaca di mana saja uh, Ataupun kalau anda rasa buku ini berat Untuk dibaca, saya cadangkan Anda untuk uh, Membaca buku-buku uh, lain Seperti mana ini, buku Baitul Maqdis, karangan Dr. Uh, Roslan Juga, uh, Dr. Muhammad Roslan juga Jadi ini dalam buku bahasa Melayu Tetapi intipatinya sama Jadi buku-buku uh, ini dia akan menjadi uh, Apa ni, lengkap-melengkapi Antara satu sama lain, jadi Ustaz Fakrazi Kalau menjawab soalan itu, saya fikir buku ini Sesuai dibaca oleh semua orang eh uh, wala bagaimanapun eh uh, saya ialah saya fahamlah kadang-kadang bila UM press ni orang kata aduh buku berat sebagainya nanti di hujung uh, nanti saya akan bagi tahu anda macam mana cara nak membaca buku <laughs> ramai orang dia berfikir nak baca buku ni kena mula daripada muka surat satu sampai muka surat belakang ah oh, ini pemahaman yang salah uh, nanti di hujung nanti saya akan kongsikan kaedah membaca buku uh, yang dalam keadaan happy Uh, dalam keadaan kita santai tetapi kita dapat apa yang kita nak cari dalam buku tersebut. Allah Allah. Okey, terima kasih uh, Ustaz Hariri atas uh, buku tadi. Seperti yang Ustaz bagi tahu tadi, insyaAllah lepas ni Ustaz akan share tentang macam mana ataupun tips untuk kita membaca buku. Jadi kepada para penonton pastikan anda setia bersama kita sehingga ke akhir rancangan sempat lagi untuk share kepada kawan-kawan bagi tahu kepada orang kampung <laughs> untuk kita bersama dengan sesi My Book Time pada malam ini. Uh, saya ingin baca beberapa komen eh, sebelum, kita, saya, sebelum kita masuk kepada beberapa soalan lain. Saya nak baca sedikit ikan -sikit, komen-komen daripada penonton. Uh, Okey. Uh, ini ada komen daripada anak buah Ustaz Hariri sendiri, Nabi Hass Basri. Uh, moderator nombor satu Malaysia. Ini dua, dua <laughs> orang hebat ni. Uh, MasyaAllah um, Sahabat-sahabat yang kongsi boleh tag sahabat kita ya Panel tambahan ke belakang tu uh, Tadi nampak ada beberapa orang, dua orang panel <laughs> Ada nampak tadi uh, seorang anak ustaz tu kibarkan bendera Palestin ada di Oh MasyaAllah Masya ada akak macam tu tadi <laughs> <Semangat, laughs> Tahu ayah dia nak kata tu Palestin tu Okay uh, Komen lain Ni ramah habis panggil orang kapung ni Yang tag habis sain-sain je -sain ni, bagus Okay Sambil-sambil <laughs> uh, tu kepada para penonton, kalau ada soalan untuk diajuk, diajukan kepada Ustaz Hariri boleh tinggalkan di ruangan komen. Uh, kita telah ada beberapa soalan, insya Allah sekejap lagi saya akan bacakan soalan-soalan ini untuk diajukan kepada Ustaz Hariri. Masya Allah, what a mind blowing discussion. Kena ada part dua ni Ustaz, insya Allah. Uh, tadi Ustaz bagi tahu buku ni uh, jumlah buku ialah 213. Betul tak? 213 ni pan, uh, untuk mereka yang sering baca buku mungkin dia tidaklah begitu panjang. Dia lebih ke orang tamu panjang dengan buku ni Ustaz. <laughs> buku tu lekeh sangat. <laughs> uh, buku ni dia 200, 200 menang buku serat. Ni. dia tambah sikit je. Jadi pada kalau kita boleh baca buku ni sampai habis insyaAllah buku tu pun kita boleh baca. Dan sebab tu saya bagi tahu insyaAllah. Ini buku asal yang kita nak berdampak sama Ustaz Tapi ditukar ke buku ni. Teguh Gunung Fuji berdiri karangan ataupun tulisan Ustaz Hariri sendiri. Jadi Dato' Inuri Eliani ni bagi tahu kena ada part dua dengan ustaz ni, insya-Allah. <laughs> boleh ke ustaz? Insya-Allah boleh. <laughs> Okey. Uh, ada ada permintaan daripada penonton Mr Ustaz Hariri belanja nasyid tiket di akhir rancangan Wah, wow, oh, ada peminat nasyid ni. Padu semua malam ni daripada Ustaz Mio. Masya-Allah Ustaz Mio ni pun guru saya juga BYA. Uh, Mardiah Johari Terbaik Ini lawyer tersohor juga ni Insyarah daripada Kedah Nurul Izzati Terima kasih kerana datang Okay mantap Daripada anak buah Ustaz Nabi Habasria Banyak lagi lah komen raya Riah komen malam ni Peminat-peminat Ustaz ni semua Okay Ustaz kita kembali kepada buku eh, Tadi kita relax-relax sikit Sebab tadi rasa macam kuku ini sangat Saya jadi uh, berak-berak <laughs> Kita ringankan Okey, kita kembali kepada buku ini uh, Pada pandangan Uh, Ustaz lah, uh, buku ini uh, ad adakah ada lagi uh, adakah ada sudut uh, apa ni, sudut pengetahuan yang baru yang diketengahkan oleh Profesor Roslan uh, yang mungkin kita tak jumpa dalam buku-buku lain uh, hmm. kalau Ustaz boleh kongsikan dengan kita um, Ya yeah. saya sebelum Membaca buku ini saya, ialah daripada kita sekolah dulu, memang uh, buku berkaitan dengan Baitul Maqdis Palestin ini selalu kita baca dan selalu kita dengar. Uh, dan banyak perbincangan yang bercerita berkaitan dengan uh, pertembungan politik uh, yang berlaku di antara Israel dan juga Palestin. Dan perasaan itu makin membuat-buat dalam diri kita benci dan marah kepada kekejaman Israel ini kerana apa yang mereka lakukan. Tetapi waktu itu saya pun tak faham kenapa saya membela Baitul Maqdis. Kenapa Baitul Maqdis ini penting dan kenapa uh, bersungguh-sungguh sangat uh, disuruh untuk kita melawat uh, ketiga tempat ini berbanding tempat-tempat yang lain. Kerana kita uh, diselubungi oleh isu-isu politik antara dua negara ini di samping dengan fakta-fakta uh, dan juga nostalgia sejarah pada zaman Umar Ibn Khattab dan juga Salahuddin Al-Ayubi uh, ketika mana mereka membebaskan Palestin. maka uh, apa benda yang saya jumpa mungkin ini baru bagi saya lah sebab itu uh, buku ni dia bukan masuk kepada semua orang ada orang dia bila baca, yang ni saya dah tahu dah tapi mungkin ada setengah-setengah orang dia baru tahu. Jadi tuan-tuan jangan rasa bahawa kalaulah orang itu menceritakan perkara yang uh, kecil kita kata ah ini kita dah tahu sedangkan mungkin ada orang yang belum tahu. Jadi benda yang saya saya temui yang ialah yang bagi saya adalah pertama terminologi-terminologi yang digunakan di dalam Quran, di dalam hadis dan juga sejarah ahli sejarah macam mana saya sebutkan tadi Quran menggunakan tiga terminologi kemudian uh, apa ni hadis juga tiga terminologi dan uh, apa ni al-sirah juga menggunakan tiga terminologi yang berbeza dan uh, kemudian uh, antara benda yang menarik juga yang saya jumpa adalah ia menjawab persoalan kepada saya tentang uh, keberkatan dan juga kemegahan ya yeah. Ah, okay, okay. Dah, dah, nanti, dah. nanti marah. Okay, okay. Ah, ha, minta maaf ada iklan dia. <laughs> minta maaf lah anak ustaz-ustaz ni dia buah sikit. ah, <laughs> ha, jadi apa ni banyak iklan ya. Okay, baik. Uh, namun yang paling saya suka pada buku ini pada bab akhir. Uh, bab akhir. Bab akhirnya adalah Disebut The Future of Islamic Jerusalem, a Quranic Perspective dan juga Hadith Perspective. Okay. Menariknya di dalam buku uh, di dalam uh, apa ni di dalam isu Palestin ini Allah Taala memberi gambaran apa yang akan terjadi kepada kepada Palestin kepada orang Yahudi disebut di dalam Al-Quran di dalam surah Al-Isra Allah Taala menggambarkan Yahudi ini akan membuat kemustahan dua kali dan mereka ini akan menjadi sombong dan bongkak kemudian disebut pula di dalam hadis bahawa orang Yahudi akan berhimpun dalam satu kawasan. Ahli-ahli hadis maupun ahli sejarawan berkata, ini seolah-olah uh, um, pelok cerita itu sedang berjalan. Ketika mana zaman Nabi itu menyebut bahawa orang Yahudi akan berhimpun satu tempat dan pada waktu itu akan berlaku kehancuran kepada orang Yahudi. Kerana sebelum ini, orang-orang Yahudi mereka duduk di, di bertempiaran di negara-negara Eropah sehingga kan mereka ini diperangi di Jerman, di Amerika, mereka ini dihalau. Dihalau sehingga kan berlakulah satu satu penghalauan kepada kepada orang-orang Yahudi ini sehingga kan berlaku satu perjanjian dan juga satu perbincangan untuk memberi satu wilayah baru kepada orang Yahudi duduk dalam satu tempat. Maka penjajah telah memilih Palestin sebagai tempat tersebut dan orang-orang Yahudi berpindah beramai-ramai masuk ke dalam satu kawasan seumpama cerita itu sedang berjalan bahawa orang Yahudi yang akan duduk di merata-rata serata dunia ini dihimpunkan di dalam satu tempat dan akan dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah. Ini menariknya uh, di dalam perspektif hadis dan Quran. Allah Subhanahu wa taala memberi gambaran. Kemudian di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan jenayah-jenayah besar yang berlaku kepada orang-orang Palestin yang yang dibuat oleh orang Palestin di dalam buku ini telah menjelaskan ada 12 jenayah orang-orang Yahudi. Pertama, mereka menuduh Nabi Musa berpenyakit kusta kerana enggan mandi bersama mereka dalam surah Al-Ahzab ayat 69. Jenayah kedua, mereka enggan beramal dengan kitab Taurat sehingga Allah mengangkat gunung Tursina untuk mengikat perjanjian. Surah Al-Baqarah ayat 93. Jenayah ketiga, mereka tidak mahu beriman kecuali jika melihat Allah secara langsung. Surah Al-Baqarah ayat 55. Jenayah keempat, mereka mengubah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Al-Baqarah ayat 158. Orang Yahudi menuduh Nabi Musa mempermainkan mereka ketika diperintahkan menyembelih lembu betina. Surah Al-Baqarah ayat 64, 67. Jenayah keenam, orang Yahudi menulis kitab dengan tangan mereka sendiri lalu mengatakan ia daripada Allah, menipu Allah Taala. Surah Al-Baqarah ayat 79. Jenayah ketujuh, orang Yahudi memutar belit kenyataan untuk meyakinkan bahawa apa yang dibaca itu wahyu asli. Surah Ali Imran ayat 78. Orang Jenayah ke-8, orang Yahudi mengubah firman Allah. Surah Al-Baqarah ayat 75. Orang Yahudi menyembah patung lembu. Surah Al-Baqarah ayat 51. Orang Yahudi mengangkat tangan Allah terbelenggu. Surah Al-Ma'idah ayat 64. Jenayah ke-11, menuduh Allah fakir surah Ali Imran ayat 181 dan jenayah ke-12 menyuruh Nabi Musa AS dan Tuhan berperang untuk mereka surah uh, surah Al-Ma'idah ayat 24, tengok Quran cerita tentang karakter orang Yahudi kalau dah Tuhan sendiri cerita jenayah yang mereka lakukan, eh memang tiada tiada maaf dan juga tiada Fikiran positif lah kita nak berikan kepada Zionis dan juga Yahudi laknatullah ini. Maka orang Islam tidak boleh tertipu. Apa yang mereka buat semua permainan. Semuanya helah untuk menghancurkan umat Islam. Kerana Allah sendiri telah meng, uh, mendedahkan jenayah yang mereka buat. Allah sendiri mereka lawan. Apatah lagi kita umat Islam di akhir zaman ini. Ini yang saya fikir uh, semua umat Islam harus kembali kepada al-quran dan hadis untuk memahami isu ini baru kita faham oh kenapa dia orang ni jahat sangat ni baru kita faham kenapa mereka nak sangat ni baru kita faham kenapa orang palestine bertahan maka apabila kita faham benda-benda ini maka selepas ini kita nak menulis di facebook kita nak menulis di twitter kita nak buat video di tiktok di youtube kita akan lebih menghargai dan menghayati semangat tanah palestine dan kekejaman uh, zionis Uh, yahudi laknatullah wallahu a'lam. Masya-Allah, terima kasih uh, a hari ini sekali lagi. Setiap kali stas mengupas <laughs> buku ini akan ada sudut ataupun perspektif baru yang akan uh, mengujakan lagi kita untuk membaca buku ni. Uh, bahasa Inggeris ini dia panggil intrigue uh, dia akan supaya kita semua lebih uh, lebih teruja untuk membaca buku ini sendiri. Ustaz dari keseluruhan ayat-ayat uh, 12 jenayah yang Ustaz bagi tahu tadi semua ini daripada ayat-ayat Al-Quran kan Ustaz? Dan ayat ni kita mungkin, kita selalu baca mungkin lah uh, mungkin masa Ramadan itu dah baca tapi kita terlepas dan mungkin kita tak perasan pun ini adalah satu uh, sudah, dido sudah didokumentasikan keseluruhannya oleh Al-Quran yang telah diletakkan secara uh, Se secara teratur yang telah Allah susun tersendiri dalam Al-Quran tinggal lagi untuk kita kaji. Kali ini Profesor Roslan sudah pun kaji bagi pihak kita. Tinggal lagi untuk kita mendapatkan dan uh, membaca mentelaah buku ini sekaligus uh, bukan sekadar kita memahami isu Palestin bahkan mendekatkan lagi kita dengan Al-Quran itu sendiri untuk kita mendapat petunjuk bagaimana Allah beritahu hudalil muttaqin. Baik ustaz. Saya kira uh, kita nak ke soalan daripada penonton. Boleh Ustaz eh? Ya. Yeah. Uh, soalan daripada penonton. Uh, mungkin kita boleh minta apa ni uh, admin untuk highlight dulu soalan-soalan soalan yang berkaitan dengan palestin dulu. Uh, mungkin saya pilih dulu daripada Ustaz Mio Ustaz silap saya tadi ada tanya. Pandangan Ustaz tentang uh, two state solution. Hmm pandangan Ustaz Hariri berkongsi pandangan mengenai solusi duit negara ada pandangan Ustaz? ini kata bidalan orang yang bertanya lebih tahu daripada orang yang menjawab ni. <laughs> jadi saya rasa Ustaz Mio ni dia saja nak test saya ni <laughs> um, yalah saya uh, apa ni faham tentang soalan ini tentang solusi yang dicadangkan oleh beberapa pemimpin berkaitan dengan uh, pendamaian ataupun solusi penyelesaian dua buah negara. Uh, saya uh, tidak arif untuk memberi komen lanjut kepada pandangan ini. Cuma pandangan kelegel saya sedikit sahaja bahawa pokoknya adalah kita sudah tidak mengiktiraf Israel sebagai sebuah negara. Dia adalah sebuah penubuhan negara haram. Maka walaupun ia tertubuh kalau, kalau katakanlah kalau kita mengiktiraf meng ia negara, tapi dia tidak pernah sama sekali untuk uh, mengikuti, mencabuli undang-undang antarabangsa, seperti dia kebal kepada semua undang-undang, maka orang seperti ini tidak ada perbincangan dan penyelesaian uh, melainkan kita harus memberi tekanan yang begitu kuat kepada mereka dan uh, apa ni pembelaan supaya mereka ini berundur uh, ego mereka untuk mereka tidak melakukan kekejaman. Sebenarnya saya fikirlah seluruh umat Islam mungkin untuk kembalikan semula tanah sebesar Palestin asal mungkin ia agak jauh dan juga kita pun rasa macam boleh ke tak boleh. Cukup sekadar Israel tidak mencerobohi dan menzalimi kawasan Palestin sekarang cukup. Biarkan umat Islam untuk beribadah hidup dalam alam harmoni seumpama Sayyidina Umar dahulu memberikan laluan kepada orang Yahudi dan uh, apa ni Kristian membuat umrah untuk buat ibadat mereka di Baitul Maqdis dan orang Islam memberi kerjasama menjaga pendamaian ucapan salam dan sebagainya kalaulah tekanan ini diberikan supaya tidak mengganggu tidak menzalimi tidak mencederakan, saya fikir ini satu kemenangan kepada umat Islam untuk mengembalikan tanah sebesar itu mungkin mengambil masa dan perjuangan yang begitu panjang. Tapi buat masa ini cukup tidak mencederakan, menzalimi dan memberi hak keadilan kehidupan kepada rakyat Palestin hidup di tanah yang sedia ada. Ini juga satu keadilan yang patut diberikan kepada kepada kepada, kepada rakyat Palestin. Ini pandangan kedai saya lah, Ustaz. Uh, terima kasih uh, Ustaz Hariri. Um, kita uh, banyak soalan hari ni ni Ustaz uh, saya tak tahu sempat tak kita neraikan semua sekali uh, payah-payah Ustaz, Ustaz Fakro Jarazi lah jawab eh. <laughs> <laughs> kalau anak jawab anak pandai takbir ya Ustaz <laughs> ok bagi soalan kita takbir um, Okey, daripada saudara Muhammad Hafiz Muhammad Basri sahabat saya juga ni daripada Kendah uh, Engineer, Uh, adakah masih wajar kita menunggu Amerika atau PBB untuk mengatasi isu Palestin ini? Silakan. Uf, soalan payah-payah Tanah um, ni. Hanya satu masuk momen buku malam ni. <laughs> um, yalah, um, saya ada dua pandangan lah. Uh, pertama, atas isu rentetan yang berlaku sebelum ini, PBB dan mereka memang bias kepada Israel dalam banyak isu bahkan keseluruhan isu uh, untuk mempercayai dan untuk menunggu mungkin itu satu penderitaan bagi kita walaupun bagaimanapun sebagai orang Islam yang beriman kepada Al-Quran dan Hadis yang diajar untuk kita uh, membuat satu perkara berdasarkan landasan yang betul yang sederhana Maka saya fikir jalan dunia pada waktu ini adalah jalan PBB Jalan PBB adalah jalan yang dunia ambil sekarang ini Dan kita juga ada negara Islam yang bernaung di bawah OIC 51 negara yang sebenarnya kuat Tetapi ia tidak disedarkan Dan saya lihat ada beberapa buah negara Yang tuan-tuan pun -tuan sedia maklum Uh, Turki, Pakistan, uh, kemudian Qatar, uh, beberapa buah negara lain yang yang mereka ini mula menyuarakan pandangan-pandangan uh, mereka. Saya fikir biar kita kecil tetapi kita vokal daripada kita ramai tapi kita berdiam diri. Suara kadang-kadang Israel ini kecil saja tetapi suara mereka itu besar. Sebaik itu banyak Bidalan dan pepatah menyebut uh, apa ni? Uh, minority is majority, majority is minority. Ketika mana saya uh, berkursus di Amerika uh, 2018 yang lalu, pada waktu itu saya duduk di satu tempat namanya Cleveland, Ohio. Cleveland, Ohio ni adalah satu tempat di mana uh, bermulanya uh, LGBT merebak di seluruh Amerika. Amerika ni dahulunya negara yang uh, mereka ini uh, apa ni tidak menerima LGBT, bahkan mengutuk LGBT. Tapi satu masa mereka menerima LGBT, bermulanya di Ohio Cleveland. Saya bertanyakan soalan di dalam kelas, macam mana uh, keadaan ini berlaku dan apa keadaan sekarang. Dan dia sebut bahawa apa yang saya uh, dengar dan apa yang saya analisa adalah suara mereka asalnya kecil saja tapi mereka sentiasa menuntut dan memberi tekanan melalui analisa politik, melalui kempen dan sebagainya sampai satu masa orang politik dan juga pemerintah di Amerika untuk menjaga kestabilan negara mereka, mereka terpaksa menerima dan melayan LGBT ini supaya mendapatkan undi dan sebagainya akhirnya untuk dikekalkan kekuasaan dan pemerintah mereka minoriti tapi mereka vokal dan mereka menjadi majoriti ramai umat Islam majoriti tapi kita seumpama minoriti. Jadi ini saya fikir, biar kita kecil, tengok macam Malaysia. Malaysia sebuah negara kecil. Tetapi dengan kekuatan apa ni netizen kita memberi tekanan, oi sampai koyak rabak apa ni Israel. Sedangkan kalau fikir Malaysia sampai mereka buat kenyataan, Malaysia ni 1-2 second boleh hancur. Tapi kerana minority is majority, kita ni memberi tekanan dan banyak keadaan tempat minoriti ini apabila dia memberi tekanan dia mendapat haknya termasuklah dalam negara kita ataupun negara jiran ataupun negara mana-mana pun kita lihat kumpulan minoriti apabila dia kuat dia bersatu maka dia akan jadi majoriti maka saya fikir uh, jalan inilah mungkin uh, yang yang perlu kita perkuatkan untuk mengembalikan ukhuwah uh, kesatuan dan kesepaduan umat Islam dan saya fikir Palestin adalah titik tolak perpaduan umat Islam itu sendirilah okey Uh, terima kasih Ustaz atas pencerahan dan pandangan yang telah Ustaz setarakan. Uh, saya rasa itu soalan yang terakhir kok untuk berkaitan dengan Palestin ni <laughs> dan, yang juga berkaitan dengan buku. Sebelum kita uh, kita landing, kita dah semakin ke hujung rancangan ni tapi ada satu soalan yang saya yang kita simpan untuk uh, Ustaz kongsi dengan kita. Uh, yang tadi pun Ustaz dah bagi tahu yang Ustaz nak kongsikan tentang benda ni. Uh, Ustaz Hariri untuk maklumat semua penonton juga, Ustaz Hariri merupakan seorang penulis buku. Uh, kalau buat baca buku tu memang tak dinafikan lah. Tak, percaya tengok background lelaki kita tahu dah. Green screen. <laughs> uh, Ustaz dah ada berapa buku yang Ustaz tulis? Tiga? Empat? Uh, Alhamdulillah empat belas. Astaghfirullahaladzim, empat belas buku. Tapi ya buku-buku sebelum ni buku-buku picisan je lah saya tulis ni bukan buku. Ketinggalanlah. Tak apa ya, lah tak, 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 eh, tak ada tidak. Tak ada, tak ada apa. Ni, saya part. pun saya pun malu nak cerita buku yang sebelum ni rasa ialah mula-mula nak belajar menulis. 14 buku yang telah saya tulis dan saya percaya itu masih ada banyak lagi yang menanti. Jadi saya kira Ustazlah orang yang paling sesok yang paling tepat untuk berkongsi dengan kita semua. Kalau nak minta ustaz share Dengan kita semua Tentang pertama tips ha, Untuk membaca buku Macam mana cara nak baca buku Macam mana nak men mencari motivasi Untuk baca buku uh, Dan yang kedua Nak minta ustaz share juga Kepada niubi niubi ni Untuk tulis buku uh, Tips untuk menulis buku Silakan ustaz Baik uh, Ini yang part yang saya seronok Rasa lega sikit Bebanan turun <laughs> Isu Palestin tadi uh, Baik Uh, pertama sekali saya ucap Tahniah banyak-banyak kepada Momen buku Sebab tak banyak Kumpulan komuniti yang mahu uh, Buat tentang buku Sebab buku ni uh, Dia Ramai orang kata tak popular Baik Pertama adalah Anda mesti hilangkan Persepsi yang bersarang Dalam minda anda Sejak daripada bangku sekolah Iaitu Orang yang baca buku ni Budak-budak skema Yang ni kena buang <laughs> Buku ni budak-budak skema, kena pakai spek, duduk di pustakaan anda kena buang sebab saya pun gitulah saya punya perspektif dulu sebab saya waktu zaman saya sekolah Ustaz Fakrul saya pustakaan pun tak pernah jejak, <laughs> saya ni tengok pengawal pustakaan je kata eh lepuyuh tu kan sebab saya ni main bola je daripada sekolah rendah, sekolah menengah saya bola saya baca buku ni, minat buku ni dah lewat dah, umur ujung 20 hujung uh, 20-an 24 23 macam tulah baru saya minat baca buku. Sebelum tu haram memang <laughs> saya tak baca buku. Sebab apa? Dalam minda saya orang baca buku ni budak skema, budak pakai spek, tak kawan dengan orang, uh, apa ni duduk perpustakaan main bola pun tak. Jadi itu dalam perspektif saya. Jadi anda kena buang pers batu besar yang ada dalam benak fikiran anda, buku budak skema no. Buku adalah cool. Ah, budak sekarang kata kan. Buku ni cool. Okey, satu perspektif kena buang. Nombor dua. Membaca buku bukan membaca buku berat-berat dan buku akademik. No. Jadi kita dah faham bila kita nak baca buku, wah, oh, nak pergi kena pegang buku soft-soft ni. Oh, macam orang berpersatuan kan. Kita pegang orang nampak dia ni Bagus ni Pegang buku Maknanya kalau kita pegang buku Cat and dog Apakah bangang Pegang buku Dah Itu pun buku Kalau anda baca majalah Buku Anda baca komik Buku Jadi anda kena buang perspektif bahawa Baca buku ni Kena buku berat-berat Buku kulit tebal Kalau boleh Tajuk dia The significant Oh baru nampak baca buku <laughs> Kalau buku tentang Tips menjadi uh, Apa ni 24 gaya tudung tercantik Ah, tu tak buku. Tak, itu pun buku. Okay. Tu nombor dua, batu besar yang anda kena keluarkan. Pertama, buku budak skema. Yang kedua, baca buku, buku besar-besar. Okay, dua. Nombor tiga. Membaca buku, anda kena buang perspektif bahawa buku bukan dibaca daripada muka surat pertama sampai muka surat terakhir. Saya sendiri pun tak baca daripada muka surat satu sampai muka surat ni. Cara baca buku adalah kita Pergi dekat isi kandungan ha, Sebab tu ada isi kandungan Ingat ni saja-saja ke -saja. <laughs> Ini bukan nak tulis muka surat berapa dah Kita jump Kita lompat kepada apa yang kita nak cari Dah Contoh dalam buku ini kita nak faham tentang uh, Apa ni Islamik Jerusalem Kenapa terma Islamik Jerusalem Duduk di muka surat uh, 22 Jadi kita pergi ke muka surat 22 ajalah. lah ha, Sebab kadang-kadang buku dia bermula dengan perlahan. Contoh buku saya, saya tengok uh, di apa ni Goodreads tu ramai komen uh, buku travelog Jepun saya ni bermula dengan perlahan. Tapi tak tahu lah, Ustaz Fakhrul Razi nak komen macam mana kan. Bermula dengan perlahan. Maknanya dia seronok baca apabila dah masuk bab 3 dan 4. Jadi saya faham, oh, maknanya kekurangan pada penulisan saya bermula itu agak perlahan. Jadi kadang-kadang kita terus lompat pada bab 4, bab 5, barulah kita akan dapat oh akhirnya kita kita baca daripada bab 3 yang kita seronok tadi pergi bab 6. Lepas tu akhirnya kita baca satu buku. Jadi buku ini bukan daripada kulit tu kulit. Jadi kita boleh baca maklumat mana saja yang kita nak. Ya, jadi uh, apa ni? Jadi ini tiga perspektif yang saya fikir anda kena betulkan. Baik. Kemudian membaca buku bagi orang yang baru nak berjinak-jinak nak baca buku nak ni sebagainya. Saya galakkan anda supaya anda tidak ikut-ikut orang. Membaca buku tak boleh ikut orang. Mentang-mentang anda dengar malam ni saya kongsi tentang the significance of Islamic Jerusalem, esok anda beli 10 buku akidah dan sejarah Palestin. Akhirnya 10 tahun akan datang baru buka. <laughs> jangan. Jadi anda jangan baca buku ikut-ikut orang. Anda baca buku apa yang anda minat dulu. Ni mula nak pupuk minat dulu. Okey, contoh anda minat bola, macam saya anda minat bola. Anda cari buku bola. Buku tentang sejarah Manchester United ke, buku tentang apa benda apa ni tentang history World Cup ke. Jadi bila anda dah mula minat, daripada minat tadi dia akan jadi budaya. Daripada minat tadi so anda akan bergerak pada buku-buku yang lain. Jangan anda tengok orang baca buku kepimpinan, esok anda juga nak buku kepimpinan. Esok ada orang baca buku tentang politik, lusa anda pula politik. Akhirnya anda akan jadi suam-suam kuku, hangat-hangat taik ayam. Jadi, anda bermula dengan ruang anda. Apa yang anda minat? Minat memasak? Baca buku masak. Minat kemas rumah? Baca buku kemas rumah. Minat buku tentang uh, memua, tentang biografi orang? Baca buku biografi orang. Minat tentang novel? Baca novel. So, daripada minat tadi, dia akan bergerak menjadi budaya dan kita akan jadi seronok untuk membaca buku. Ini tips yang keempat. Akhirnya, membaca Baca buku tak semestinya dengan membaca. Ada kaedah baru membaca buku iaitu dengan mendengar. Kaedah macam mana? Join moment buku. Jadi mungkin anda ni kalau nak baca buku setebal ni anda kata ah mampu kerah memang jeng keren kongkeng aku dah baca dah. aku ni orang yang pasal mah tendur je ya, pada embo apa dia ya, baca buku tebal-tebal ni. Jadi cara anda nak baca buku ini dengan anda dengar je ya? Dengar saya cerita. Oh, ni cerita dalam dia ni, ni. lepas ni anda tahu dengan anda melihat buku ni anda boleh tahu oh dalam ni dia cerita bab ni bab ni bab ni ni kat mana awak dengar ustaz hari ni cerita gitu ha ah, jadi contoh tahu pada ni <laughs> anda mendengar sebab itu ada sekarang ni audio book ha, ah, jadi dengan mendengar jadi ada banyak kaedah so uh, jadi paling penting adalah jangan takut untuk membaca akhirnya tentang menulis ya yeah, um, Menulis adalah satu saya sebenarnya tak pandai menulis. Uh, cuma satu hari itu apabila saya membaca buku biografi ulama, saya tengok ulama ni dia ada tiga ciri yang persamaan. Pertama, mereka ini membaca. Yang kedua, mereka ini berceramah. Dan ketiga, mereka ini menulis anda pergilah mana-mana ulama mereka akan banyak membaca mereka ada banyak kelas pengajian yang mereka mengajar di masjid dan mereka banyak buku-buku yang mereka tulis yang mereka tinggalkan jadi saya fikir saya tidaklah nak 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 ikut jejak tu rasa jauh sangat saya cuba-cuba nak ikutlah jadi saya berimpian sepanjang hidup saya ini saya dapat tulis 50 buah buku uh, saya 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 seronok apabila saya uh, membaca apa menyebab saya baca adalah kerana buku Hamka. Hamka lah menarik saya jadi pembaca buku dan menulis buku. Mungkin saya ini peminat bahasa dan sastra kot. Saya jadi saya terbuai dengan penulisan dia menyebabkan saya jadi minat. Ada satu kata-kata Hamka yang melekat dalam fikiran saya. Ada orang yang sudah lama mati tapi amalannya masih hidup. Tapi ada orang yang masih hidup tapi amalannya sudah lama mati. Orang yang menulis buku-buku sudah bertahun lama meninggal dunia. Tapi bacaannya kita akan baca sampai sekarang. Saya tak tahu berapa banyak saham akhirat yang terbuka. Dunia. Jadi mungkin dalam hidup kita ini, kita boleh buat satu buku pun tak apa. Ada satu penulis orang putih, saya tak ingat uh, nama dia dia tulis tentang sejarah cerita tentang keluarga dia. Sebab dia bimbang, sebab dia tengok anak dia sudah tak kenal atuk dia. Jadi dia tulis balik supaya kenal salah silah. Jadi mungkin kita boleh tulis salah silah keluarga masing-masing. Paling kurang pun anak cucu kita tahu asal daripada mana. Tulislah asal daripada Pandai Bo, Ketendur Pasir Mah Kelate, ayah dulu duduk kapong resok, adik berapa orang tulis. Dalam 20 muka surat betapa permulaan. Buku yang paling pantas untuk tulis dua Pertama buku soal jawab Ini paling cepat Iaitu anda himpunkan soal jawab Soalan kemudian cari jawapan Kan senang Bagi contoh anda seorang doktor Anda buat seratus soalan Seratus uh, soalan tentang uh, ortopedik contoh Ataupun seratus soalan tentang demam Seratus ah, soalan tentang demam Jadi anda tulis di Facebook anda Sila tanya apa saja ten soalan tentang demam. Orang kata je ya, Kalau demam nak makan apa? Demam ni betul ke kena mandi daripada hujung kaki naik ke atas? Betul ke orang kata uh, apa ni makan panadol je baik, pakai ufamol tak baik? <laughs> uh, jadi soalan-soalan itu, jadi kerja anda hanya cari jawapan sebab buku pertama saya tulis adalah tentang fik jenazah, tentang hukum uh, apa ni pengurusan jenazah. Jadi saya tulis di Facebook saya, sila tanya apa saja soalan tentang pengurusan jenazah. Orang tulilah. Kalau tak ada kain kapan, nak, uh, kapan macam mana? Jadi, kita bukalah kitab. Oh, ada rupanya macam ni jawapan dia. Uh, boleh ke tidak kalau kita tak ikut turutan? Kita tak mandi, kita semayang dulu baru mandi. Uh, jadi, kita cari buka kitab ada jawapan. Jadi, kita memasukkan jawapan saja. Jadi, siap buku 303 Fit Jenazah. <laughs> buku uh, soal jawab paling mudah anda seorang guru, anda buat tiga lah. ratus soalan tentang PDPR. Ha, boleh? <laughs> ataupun anda seorang engineer tadi kan? Seratus dua puluh soalan bagaimana nak jadi engineer? Ha, jadi nak kena ambil bidang apa, jadi buat. Soalan pertama, apa itu engineering? Ha, buatlah jawapan. Soalan dua, apakah beza topi-topi ketika mana melawat site? <laughs> jadi kita lihat topi kuning siapa, topi putih siapa kan? Soalan tiga, apakah jurusan di peringkat PMR nak menjadi jurutera? Jadi kita masukkan soalan dan kita jawapan. Satu, buku yang kedua paling senang nak tulis adalah buku pengalaman hidup. Buku cerita diri sendiri. Pengalaman, jadi itu buku saya ingat. Dan akhirnya sebagai penutup, menulis ini tuan-tuan jangan rasa menulis buku pertama itu adalah the perfect book. Tidak, kita akan belajar melalui penulisan kita. Jadi bila kita menulis buku pertama macam saya, saya pun dah tak nak baca dah buku pertama dan kedua saya. Saya pun kata apa teruk berbenoh aku tulis ni kan. Sebab waktu tu kita baru-baru baru nak belajar. Anda bacalah buku mana-mana ulama hamka sekalipun. Buku pertama si Sabariah, tulisan dia tidak berapa indah. Tetapi apabila masuk ke tenggelamnya kapal Vendavid, bila masuknya terusir, bahasa dia makin lunak, makin indah. Kerana melalui proses pembelajaran dan juga proses pengalaman tulisan. Ha, jadi jangan takut untuk memulakan penulisan. Tulis pertama so anda akan belajar step by step untuk uh, menulis buku seterusnya. Jadi itu sahaja yang dapat saya kongsikan. Saya ucap terima kasih kepada Ustaz Fakrul Razi, Dr. Iliani dan juga seluruh tim Momen Buku kerana menjemput dan juga saya sangat seronok uh, bersama dengan Momen Buku dan saya doakan kelab Momen Buku Malaysia ini akan terus maju dan semua orang yang sedang menonton saya nak minta tolong sangat-sangat. Kerjanya mudah saja ambil ibu jari, tekan butang share, kemudian share lah kepada Facebook masing-masing supaya kita dapat memanjangkan uh, ta'awun wa'ala birri wa taqwa, perkara-perkara kebajikan dan kebaikan. Jadi terima kasih banyak-banyak kepada semua. Jangan lupa esok, uh, saya nak promo sikit esok lupa kita ni. ada forum perdana live isu Palestin dengan Ustaz Nasaruddin Tantawi dengan Profesor Dr. Roslan dan juga Ustaz Roslan Muhammad. Kita satu jam 30 minit Uh, live forum perdana isu Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah, terima kasih banyak-banyak kepada Ustaz Hariri atas perkongsian yang saya kira sangat-sangat uh, informatif uh, dan sangat mengujakan kita untuk uh, mencari dan membaca buku dan untuk terus mendalami ya berkaitan dengan Palestin ini. Mudah-mudahan perkongsian yang kita sajikan untuk seluruh penonton kita pada hari ini akan mendapat manfaat, mudah-mudahan Insya Allah dan akan menjadi satu uh, satu uh, penanda baru ke arah satu usaha baru Ia menjadi satu titik tolak baru untuk kita mendapatkan uh, dan kita mencari uh, ilmu dan juga membaca buku kepada pada Insya Allah. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak kepada Ustaz Hariri kerana sudi untuk bersama kita malam ni. Ustaz Hariri bagi tahu sejam je kita lebih sikit Ustaz Hariri kita maaf banyak. Uh, penonton saya kata dah malam ni kita penonton ramai yang peminat Ustaz ni. Fanboy dan fan girl ramai. Okay sekali lagi, sekali lagi terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada semua penonton. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam sesi My Book Time selepas daripada ini. Uh, setiap hari Rabu, setiap minggu. Uh, teruskan share, teruskan komen. InsyaAllah kita akan Ah ni kecil-kecil masuk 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 live dah ni Samsa ni jadi ya payah dia ni dia nak masuk TV okay. masuk TV <laughs> <laughs> jangan lupa esok forum perdana Hall Award Islam saya kalau tengok esok saya nak tengok tak nah, diri lah uh, itu saja untuk malam ini saya mohon maaf atas segala kekurangan pihak kami tak mohon buku uh, segala yang baik daripada Allah Ta'ala yang mana buruk daripada kelemahan kami sendiri kita akhiri dengan sama-sama oh kita saya serahkan <tentas> pentas ataupun skrin ini kepada host a uh, My Book Time saudari Nurul Huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.